Okey, hari ni kita nak cat ya. Cat rekod ya. Agak boleh siap satu dinding. Yelah kita nak cat, balik kita nak rakam, balik kita nak borak. Macam-macam tu lah. Agak siap. Tapi ni sembang gila ni, pergi kerja ni kurang. Saya guna penutup ya untuk ni. Untuk saya apa ni? Ni buat macam ni. Kita nak cat tebal. Tak apa buat sendiri dia. Dia sebenarnya kalau lagi tebal dia bagus. Cuma kalau tebal tu kau naik sikit lah. Cat tu. Nampak tak sebelah ni? Tebal cantik. Sambil-sambil tu jangan lupa untuk subscribe channel saya. Saya dah lama dah tak aktif. Ni saya nak comeback balik. Sayang lah pasal saya dah monetize dah. Baik saya teruskan je lah. Sepatutnya saya kena pakai topi, lepas tu pakai glove, lepas tu pakai stocking atas kasut. Baru dah cat tak kena badan saya. Tapi saya dah standby dah, saya siap dan lepas ni okay, lepas ni saya akan cuci tangan ni. Bila sempat ni cat tu, saya dah cuci lah. Tebal kan? Terus kita yang bagian tengah, lepas tu kita bagi bawah pula. Tak apalah, kalau putih time tak apa. Yang penting, okay, satu dinding siap. Pakai tak apa, dia tak apa bagi. Satu dinding. Jangan.
Kita settle bahagian tengah dulu, lepas kita settle bawah kat atas baru tak sakit pinggan ni. Berdiri, tunduk, lepas tu duduk, tak syok. Kita settle satu-satu tu. Lain orang lain cara dia mudah. Saya tak nak bagi saya punya badan sakit apa tu je. Okay. Jangan lupa subscribe channel saya. Okay, good. Terima kasih semua.